A. Apple. B. Bow. C. Cat. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Mango. N. Nest. O. Oink. P. Pig. Q. Queen. R. Rainbow. S. Sun. T. Train. U. Umbrella. V. Flamingo. V? Flamingo. V. Flamingo. V, violin. Yak. W. Walrus. Walrus. X. Sailfoam. Y. Yak. Z. Zebra. Yeah.